Hai geng. Hari ni kita ada projek Smart Virtual Button. Apa beza button dekat sini dengan switch dekat sini? Kalau sini kita kena tutup lampu satu-satu. Dengan Smart Virtual Button ni, buka kamera phone. Nampak ni 3D image ni, button merah ni tutup lampu. Button hijau buka lampu. Korang boleh off lampu macam ni geng. On. Cuba demo sikit. Macam mana? Macam ni. Oi, macam tu Ni. Tutup. Buka. Buka ke hatimu. Tengok sini daripada 2D image ni jadi 3D image. Ini namanya Augmented Reality, AR. Kat sini kita orang buat AR tambah dengan IoT, which is Internet of Things. Inilah future geng. Tak perlulah kita nak on off lampu guna switch kat atas ni, okey? Alright geng, tu saja. Bye.